Hai, Assalamualaikum. Selamat datang dan jumpa lagi dalam channel Zai Ismail. Hari ini akak nak unboxing skincare yang akak baru terima dari Wonderlab ni. Skincare ni akak beli masa 21 hari bulan hari tu. Sempena birthday akak tu, akak konon-kononnya hadiahkan diri sendiri dengan set ni lah. Jadi sekarang akak akan buka dia punya kotak ni. Ini dia promo sempena Wonderaya. Harga dia RM280. Dia bagi free gift tudung, tak pasti tudung Jovian ke tudung Afiah. Dia sama ada dua tu lah. Okay, dalam paket ni dia letak bubble wrap yang besar ni. Jadi selamatlah korang punya parcel tu. Lepas tu yang ni akak beli RM1.50 satu. Ini dari Wonderlab team. Thank you for purchasing the Wonderaya collection. Yang ni Wonderaya collection. We are sorry for the delay in delivery and we would like to make it up for you. Together with your purchase, we will be including a complimentary gift and we hope you like it. Once again, thank you for your understanding and continuous support from the Wonderlab team. Okay, dia bagi sekali resit. Wonderlab ni dia adik-beradik kuku. Kuku yang penapis air tu. Yang ni, kita letak harga kat sini. Letak kuantiti dia. Okay, dalam ni ada sekali Well Nature Protected Skin. Lepas tu tudung Jovian dengan paper bag yang akak beli tadi tu lah. Okey, yang ni dia ada kotak lain pula. Kotak ni cantik, korang cantik. Okey, ni dalam kotak ni dah tak ada apa dah. Okey, yang ni kotak Wonderaya collection. Nampak eksklusif gitu. Okey, ada voucher RM30 dari Jovian. Betul ke tak akak sebut kan Jovian tu akak? Bukan tahu sangat barang-barang yang branded ni. Okay, yang ni dia bagi kad gambar Siti dengan Jovian, founder of Afia dengan founder of Jovian, tudung Jovian tu. Lepas tu dalam ni dapat sekali ni sampul surat. Sampul surat duit raya. Cantik sampul surat duit raya dia. Ada 4 keping. Tebalnya sampul raya dia. Tebal dan cantik dan nampak eksklusif. Ni kalau bagi duit dalam ni kan, orang tak kata bagi RM5 ke RM10 ni. Macam bagi RM50 ke atas ni. Dia punya eksklusif tu. Ada 4 keping dalam ni kad. Lepas tu ada tudung Jovian. Ini tudung, ini rasanya shawl ni. Shawl akak tak pakai, jadi akak akan bagi dekat kawan akak lah ni. Akak tak tahu nak bagi kat siapa, tapi rasanya akak akan bagi kat kawan akak ni. Lepas tu ada dalam ni ada 5 sachet View Essence. Yang ni Siti Nurhaliza punya View Essence. Dia sebenarnya dalam set ni dia punya yang betul-betulnya 3 ni je. Satu Well Nature Moisture Deep Cleansing Water. Lepas tu satu lagi Moisture Whipping Cleansing Foam ni dengan lip care set. Yang ni semua ni adalah dia punya free gift. Yang ini free gift. Termasuklah tudung ni. Tudung ni harga ni 100 lebih kalau tak silap akak. Dia bagi free gift. Untuk bulan 5 ni akak rasa ada lagi promo yang Wonderaya ni. So korang boleh check lah. Nanti link dia akak sertakan dekat bahagian description, dekat bahagian bawah ni. Korang boleh klik kat tu kalau korang berminat nak tengok set ni. Yang ni sebab kenapa akak beli, sebab dia dapat macam ada kawan-kawan
akak ejen Wonderlab ni. Kawan-kawan ejen Wonderlab akak kan, dia pakai yang ni, diorang tunjuklah muka diorang yang breakout dulu tu. Lepas tu dengan lepas pakai produk Well Nature dengan produk haru-haru ni, muka diorang nampak okey. Memang nampak okey banyak lah. Okey, sebab tu akak memang terpegun dan nak beli sekali. Yang ni. Tapi akak kena habiskan dulu akak punya pencuci muka yang lama, yang sebelum ni akak pakai, sebelum akak boleh pakai yang ni. Yang ni pula, yang Moisture Deep Cleansing Water. Ini untuk double cleansing. Double cleansing ni yang memang bagus lah untuk kita betul-betul cuci muka kita. Kalau macam kita tengok Korea punya skincare routine kan, salah satu rutin yang diorang buat adalah diorang buat double cleansing. Sebab tu muka diorang cantik, sebab diorang buat double cleansing. Yang ni set yang akak beli ni, Moisture Deep Cleansing Water ni, kalau macam makeup kita light macam gitu, kita boleh pakai cleansing water ni lah. Kita pakai cleansing water dulu, kita guna curtain pad tu. Lepas tu kita dabkan benda ni, jadi kita sapu kat muka. Dan yang keduanya baru kita pakai cleansing foam ni. Ini namanya double cleansing. Tapi kalau kita yang jenis heavy makeup, digalakkan untuk guna oil cleanser. Betul tak? Oil cleanser. Sebab yang ni dia water cleanser. Yang satu lagi oil cleanser. Yang tu kalau heavy makeup digalakkan untuk pakai. Kemudian ada satu lagi dalam ni, yang ni lip care set. Sebab akak punya bibir ni, akak tak boleh pakai lipstick. Kalau akak pakai lipstick, bibir akak akan pecah, merekah dan memang akan luka lah. Akak selalu pakai lip balm je. Jadi bila akak tengok yang ni, yang lip care set ni, yang ni thin lip balm dengan intensive hydration and protection ni, yang ni dengan yang ni enhancing glow and natural lip color. Akak tengok yang ni terus akak berminat nak beli, sebab memang bibir akak jenis yang bermasalah. Kemudian yang ni Moisture Deep Cleansing Water. Ini berapa ml ni? Ini 300 ml. Yang ni pula Moisture Whipping Cleansing Foam ni. Yang ni 150 ml. Try lah. Yang ni kan, yang enhancing glow ni, tip lip balm ni, yang ni dia warna pink. Ada bau. Bau, tapi dia macam berangin sikit. Tapi bukan berangin banyak pun. Sekali lalu macam gitu je berangin dia. Lepas tu yang ni warna dia warna cream. Okey, yang tu sahaja yang ada dalam ni. Itu sahaja untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video seterusnya. Sebelum tu jangan lupa like, komen dan subscribe. Bye. Assalamualaikum. Bye.